Razali semalam dia kata MP setuju, tapi saya bukan cerita hari ini. MP depan saya cakap maksimum tutup satu minggu. Ini saya cakap, tapi Razali tak mau cakap. Razali bohong. Saya cakap tuan-tuan, saya minta maaf lah. Datuk Razali pun bohong, dia kata MP setuju. Balok otak. Saya cakap terus terang, saya minta maaf, saya bukan marah Yuhor. Yuhor jalankan tugas. Tapi yang buat onak banyak, Datuk Razali. Rekod saya punya suara. Saya minta maaf, saya cakap. Hari Isnin malam, saya bersama dengan MP waktu maghrib. Tanya MP betul tak? Sebelum beliau solat maghrib, beliau bersama saya sebelum masuk surau. Saya cakap depan-depan MP. MP kata sebulan tak boleh. Paling banyak pun kita bagi seminggu. Itu ayat MP. Ini pula jual nama MP. Nak salahkan MP, nak salahkan Esko. Kata YPTO. Bila YPTO kata setuju satu bulan. Malam tu juga saya ke YPTO. Lantuk-lantuk ni kena. Kalau dia jantan di depan saya.